Dan apakah moralitinya bila kerajaan pusat tak buat lebuh raya ni? Kalau nak cakap moraliti, sebab tu saya tak nak campur dalam tu. Bila kerajaan pusat tangguhkan pembinaan lebuh raya ni, di mana moraliti kerajaan pusat? Kita bila kita pergi kepada kerajaan pusat, kita be very practical. Kita kata, okey, kerajaan pusat tak ada duit, kita start pengambilan dulu. Kita start somewhere. You will end somewhere. Kalau tak start di mana-mana, bila nak berakhirnya? Jadi, saudara tanya tadi, bila nak siap? Baik, kalau tak start, bila nak siap? Lagi tak siap. Jadi, start, insyaAllah siap. Jadi, kita pujuk kerajaan pusat masa itu, Tan Sri Noor Yaakob. Kita kata, luluslah wang untuk pengambilan tanah kita, supaya kita boleh bermula di mana-mana. Kemudian bila kerajaan pusat ada wang tambahan, dia buat dulu satu package ke satu package. Tapi cadangan kita tu tak dipandang penting. Ya. Jadi kita ada morality dalam diri kita. Iaitu ini adalah keperluan rakyat jelata. Jadi kita kena ambil inisiatif melaksanakan lebuh raya ini. Ya. Kemudian bila kita ambil inisiatif ini, UMNO gelabah dan perkecilkan. Mana moralitinya? Dua kali tak ada morality. Dan saya terima kasih kepada YB Adun Nenggiri, saudara Yusof, yang derma RM1,000 untuk lebuh raya ini. Dia akan jadi konsep ataupun contoh bahawa adanya Adun UMNO yang bersama atas agenda rakyat Kelantan. Ya. Jadi saya berharap adun-adun yang lain, menteri-menteri, berilah contoh kerjasama yang sama. Jadi moralitinya dah 3 kali tak ada tu. Sekali batalkan, kemudian bila orang buat, ejek. Lepas tu yang ketiga, ugut orang-orang, kontraktor, surveyor, mana morality tu?